Assalamualaikum. Dalam video ini, saya ingin meminta maaf banyak-banyak kepada pihak University Management kerana sebelum ini saya tersalah faham. Walaupun kafe tidak buka, tetapi pihak universiti telah menyediakan makanan kepada para pelajar yang mempunyai masalah dari segi kewangan ataupun masalah untuk mendapatkan sumber makanan. Jadi sebenarnya, pihak universiti saya telah menyediakan keperluan makanan, minuman kepada para pelajar yang mempunyai masalah tersebut. Cumanya saya yang tidak tahu tentang perkara itu. Maka di sini saya ingin meminta maaf sekali lagi kepada pihak University Management kerana telah salah faham sebelum ini. Terima kasih. Assalamualaikum.